Mantap. Alright guys, so hari ni apa yang Boy nak buat? So manakan Alif Al-Tanda, Boy nak main Don't Laugh Challenge. So Don't Laugh Challenge ni Boy nak main versi gambar buru. Macam sebelum ni kita main gambar yang kelima. Ha, lebih kurang macam tu yang kita dah pernah main sebelum ni. So, tapi mandakan ini tahun 2023, gambar baru dan orang baru. Ya, saya ada patin. So, aib baru. Aib baru. Ya, okay. Tak pembawa masa. Let's get started. Ready? Mana cik ke? Ni, lain. Lain daripada yang lain. Hitam. Wah, ini lah itu gambar tu, Boy. Sabarlah. Silahkan. Aku tak tunjuk lagi ni. Baiklah. Janganlah gelap tulang. Okay, Mat. Okay, Matin. Ready? Kosong. Let's go. Aku deh, ready deh. Gambar bebas deh. Ya Allah, kita tengok. Rasa je. Alright guys, so Mano Fatin mendapat 4 kali gelar. Okay, so kita pergi ke peserta seterusnya, Laming. Kamin, Sasan. Backup plan. Dah ni. Dah. Kira-kira Laming. Kira. Okey Laming. Kosong. Ni. Menunggu balang-balang kap pun. Memin. Okay. Yes, sebenarnya. Cuba muka mu. Cuba muka je lah. Okay, ada. Aku balik rendek. Oh, yes. Okay, seterusnya. Alright, so Laming mendapatkan 3 kali gelar. So kita pergi peserta seterusnya. Hey, I'm Mimi. Oh, ni mesti kejut ni. Yang mana ni memang jaga. Yang mana ni memang pada rare di muka bumi. Apa gambar aku biasa-biasa je. Mana cili di Sabah? Dia pun main kasar, dia pun main kasar. Oh, dia ke lah. Tak semua. Meme. Seterusnya. Biasa tak? Ajar. Bi. Ni. Sebelas.
Jatuh mimpi. Kegang lah tadi. Nice. Okay, so Mimi berjaya mendapat 2 kali gelas. So kita pergi peserta seterusnya, AI Boyra. Nice. Nice. Yes. Bosan? Ini yang bahasa seminar. Lagi okay, macam mana ni? Cian. Okay, kau nak tak? Buat dia orang gelap, boy. Okay. Okay, nice patin. Saya hype lagi ni. Okay, Mimi. Okay, nice, Mimi. Nice. Boy. Okay, mana ni? Dah. Okay, so boy mendapatkan 2 gelas. Wah. Keras ya, boy? Keras. So, kita pergi ke seterusnya adalah Fira. Okay, budak. Biasa je. Benda biasa. Ini je. Boy, lah mana cerita gambar? Akhirnya. Tak tergelak. Buat. Dua. Nice. Terus ya. Dia suka apa? Nice. Yang mana dia pilih lain pada yang lain tu. Tengok malam hati kelek luk. Ui. Susah dia nak air guni ni. Aduh, kerak. Penat bagi tengok. Apa ni? Gino. Okay guys, so Fira mendapatkan 2 kali gelas sahaja. Kita pergi ke pasal terusnya, AI Anik. Macam mana ni? Ini tahun baru, gambar baru dah. Biasa je, confirm takkan gelap. Okay, gambar baru, posing baru. Saat ni baru. Dikira eh gitu. Ha, kira satu. Nice. Itu mata ni. Ya, kapa. Ya, hidup gini. Okay, so mana Anik mendapat 3 kali gelap. So, jom kita pergi ke peserta seterusnya, AI and Reese. Okay, Reese. Tolonglah gelap, penat lah. Next. Cari yang lebih hebat lagi. Hmm.
Next. Yeah. Tuh. Okay, mana? Next. Okay, dah tak? Okay. Nak kenal tempat ini? Kenal? Bodoh lah, boy. Bila? Tak ada. Aduh. Okay. Tuh. Udah lah. Tak apa dah. Yang kita ada putih-putih kita. Bang. Ada apa? Ada apa? Tak lucu saya. Alright, so Aris berjaya mendapatkan 4 kali gelar. Kita pergi ke peserta seterusnya, Aisha. Biasa je, gambar mu semua nampak ke? Next. Okay. Hidung tu dah. Kan, nice. Hidung ketat. Mamilah. Okay, Farisha. Ni. Kesha. Tengok mulut ni, gambar ni. Nampak tak? Tak. Fail. Aku letak tu lah. Aku tengok mulut dah. Benar-benar. Umur dia. Lama tengok ni. Okay, so Isha mendapat 2 gelar. So jom kita ke peserta terusnya, iaitu Sulung. Okay, Nam. Ready? Satu, dua, tiga. Pukul lah. Biasa je, Nam. Ni je. Ya dulu kalah. Wait. Dua. Okay, sulung. Okay, sulung. Gelar sulung gitu. Nah. Sekejap. Alright guys, so Sulo pun mendapat 4 gelar. Lucu-lucu kan? Oh, lucu kan ni lor ni tu. Season baru ni. Season baru, air terbuka habis. Betul. Okay guys, so itu sahajalah konten kita untuk kali ni. Jumpa di next episode. So, bye-bye. Terima kasih. Bye-bye. Mantap.